shape and sound. Pakcik kami saya dia tidak mimpi. Okey, pakcik. Our turret has been destroyed. Halo, pakcik. Music transcends all languages. Dia tengah ambil. Berarti yang datang tengah? Sudah infire, dia infire. Saya ada 3 minit. In itself. Pacik saya ada 3 minit. Saya dah tujuh minggu ring. Oh, wah, Moskow pula daripada tepi. Tak ada orang zone out, dia punya odet tadi tu. Tak tempat. Pakcik saya dia 3 minit. Pakcik ni comel lah. Pakcik saya dia 3 minit. Tu global Malaysia number 15 dairan. The Minister of Melody at your service. An enemy has been slain. Ya Allah. Minuman ni di sini. Order dah dia. Mega kill. Boleh lagi kita menang ni, ada Nisa. Mino belum mati tau. Aduh, ada pula Moskow tu. Dia punya analog bug lah, bongik tu. Pakcik nak join. Perempuan ke duit? Lelaki. Pakcik saya dia 3. Apa yang nak pergi? Ye. Asal hilang kawan tu. Pakcik X buka slot. Titik pakcik tengah buat kerja. Boleh. Ni mesti ni mesti. Pakcik nak join. Asyik ni pakcik. Pakcik nak join. Find your temple first. The rest will follow. Patina, see the road. Patina, join. Perfect. Awal lagi, sabar. Sabar, kita ada lock. Patina, join. Pakcik saya dah 3 minit. Pakcik saya dari 3 MBP nak steam plus. Terima kasih Ameda. Jawab.
attracts your tribe. Pakcik. Take the lead. Let your melody guide the way. You are out of tune. Ya Allah. Mantap ini. Oh, dia dah ulti tau. Dia dah ada one lah, MM dia. Belum. Dia tak buat apa. Dia main tiga serangkai. Odette apa? Dia ada ulti. Odette tak ada ulti. Kejar Odette-nya tu. Check this new demo. Pacar saya dah dapat 3 milik tu. Rin nak apa pak? Satu ambil ya. Dua abang fans, Santi saya follow. Hey Tripter, thank you. Alamak, jap, pecah datang. Pakcik saya ada 3 mili pina. Aduh, hai. Halo, pakcik. Lari, Erin. Aduh, dia pakai Erin. Ya Allah, ramainya. Pakcik saya dah 3 mili pina. Mak ai martisnya. Martisnya sakit. Ani, selamat datang, selamat tengah hari. Orang war semua terpaku sebab ni. Tidak ada. Aduh. Abang nak diamond boleh? Tak boleh. Pakcik saya dah dapat. So, macam mana kita? Kita nak apa? Pulu balik. Kita nak teruskan ke atau kita boleh berhenti je? Kita dah 5 kali dah kan. Kalau ikutkan tadi bukan salah kita yang S-test tu. Rasanya boleh dah kot rasanya. Kalau kit je mana-mana. Pakcik saya dah 3 minggu pinak sekian. Kalau tengok pun kita dah. Kalau apa ikut pada kata Cherry, kita just bagi tahu timestamp yang kena ban apa semua tu je. Betul. Pakcik saya dah 3 minggu. Okay. Uncle pun ada sedara mara tu kan. Itulah. Nanti kan budak-budak tu tak ada makanan, sian diorang. Itulah, sian diorang. So kita boleh bersurai ya. Bersurai lah kita ya. Bersurai.